Hai, assalamualaikum. Bertemu lagi saya Imran dari Edit Photo Video. Okay, sekarang ni kita sedang siaran langsung lah di IG dan juga TikTok Edit Photo Video. Jadi sebelum saya nak start live, saya nak jemput lah semua masuklah kepada live kita pada petang ni. Hai, Abang Edi sekarang berada di luar, ada sedikit kerja. Jadi setelah tim Edit Photo Video akan buat live petang ni. Jadi saya nak jemputlah semua follower-follower kita di IG juga TikTok, boleh tengoklah live kita. Okay, sekarang ni kita sedang buat live di dua platform media sosial, iaitu IG dan juga TikTok. Jadi di IG boleh sharekan lagi kita punya video live ni kepada kawan-kawan. Yang mana kawan-kawan yang tengah free, tak ada buat apa-apa, bolehlah tengok kita punya live video ni. Okay, terima kasih yang join live kita di TikTok, Iman. Okay, dan terima kasih juga yang support kita punya live petang ni. Jangan lupa sharekan juga kepada kawan-kawan. Okay, jadi petang ni petang hari Rabu. Okay, terima kasih join. Selamat petang. Okay, selamat petang. Okay, jumpa lagi masuk. Okay, jadi sebelum saya nak mulakan live petang ni, saya nak minta kepada viewer kita, viewer di IG dan juga TikTok, bolehlah follow kita punya media sosial Edit Photo Video di IG, Facebook, TikTok dan juga YouTube. Jadi jangan lupalah follow semua kita punya media sosial. Jangan lupa subscribe kita punya YouTube Edit Photo Video untuk banyak lagi video-video yang menarik di YouTube. Okay, dan juga followlah kita punya media sosial IG, TikTok untuk banyak konten-konten yang menarik selepas ini. Dan juga supportlah kita punya Facebook dan IG. Okay, terima kasih yang join live kita petang ni. Boleh jumpa lagi kawan-kawan yang mana free-free tu, bolehlah tengok kita punya live. Jadi sebelum saya start live, saya akan bercerita sikit lah apa itu Edit Photo Video. Syarikat Edit Photo Video ni syarikat apa? Nanti bagi siapa yang belum kenal lagi Edit Photo Video, boleh dengar dululah apa yang saya cakap ni, supaya boleh kenal dengan apa syarikat Edit Photo Video ni. Okay, boleh masuk lagi live kita petang ni. Jadi tak lama pun kita live petang ni. Jadi jangan lepaskan peluang lah untuk live, untuk join kita punya live. Okay, terima kasih yang join di IG Kiha Basri. Terima kasih yang join. Jadi boleh ajak lagi lah kawan-kawan kita yang free-free petang ni, boleh join lah live kita. Pak Kri, terima kasih join live kita Pak Kri di TikTok. Okay, sekarang kita share langsung di TikTok dan juga IG lah. Okay, sebelum saya ceritakan pengenalan kepada syarikat Edit Photo Video ni, suka saya ingatkan, jangan lupa layari kita punya laman web Edit Photo Video di www.edit-photovideo.com. Jadi dekat laman web tu serba-serbi lengkap lah berkenaan dengan Edit Photo Video. Yang mana kalau korang tak kenal lagi apa itu Edit Photo Video, jadi cepat-cepat tengok kita punya website. Kat dalam tu ada macam-macam lah, gambar, berkenaan dengan fotografi, videografi, graphic design, macam-macam lah. Memang banyak. Di bawah sub-sub topik dia pun memang banyak. Jadi kalau korang semuanya belum tahu, kita syarikat Edit Photo Video ni sebuah syarikat fotografi, videografi dan graphic designer lah. Seperti yang korang lihat di belakang ni, Edit Photo Video, foto dan video. Okey, terima kasih join tim kita, tim Edit Photo Video. Boleh support lah kita punya live petang ni. Jadi tagline kita seperti yang tuan-tuan dapat lihat di belakang ni, we create happiness. Jadi kita nak menceritakan kebahagiaan, kegembiraan kepada kita punya para pelanggan
supaya para pelanggan ni dapat perkhidmatan dan servis yang terbaik lah, dapat di edit foto video. Kita nak menceritakan kebahagiaan supaya pelanggan ni happy lah, happy lah. Kita nak bikin happy, nak sampai happy lah. Jadi supaya pelanggan ni boleh recommendkan juga kepada kawan-kawan dia yang lain. Okay, boleh masuk lagi. Boleh masuk lagi viewer kita di IG dan juga TikTok. Okay, terima kasih support. Terima kasih saya nak ucapkan kepada viewer kita yang selama ni support kita punya live petang. Setiap petang. Terima kasih yang sentiasa support kita punya live. Jadi, kenapa saya nak cerita, kenapa korang perlu pilih SD foto video ni sebagai fotografi korang. Jadi, sebelum seperti yang korang sedia maklum, syarikat SD foto video ni ditubuhkan pada tahun 2004. Telah berdaftar dengan SSM pada tahun 2004. Jadi, 2004 tu telah, pada sebelum 2004 lagi, sebenarnya SD foto video telah buat servis fotografi ni. Cuma pada tahun 2004 secara rasminya syarikat Edi Foto Video ni telah berdaftar. Okey. Sebelum tahun 2004 tu buat servis fotografi di luar negara lah, di negara UK pada tahun 1996. Jadi memang satu tempoh yang lama lah syarikat Edi Foto Video ni, kurang lebih 20 tahun. Jadi ada pengalaman selama 20 tahun ni, memang berbagai-bagai pencapaian, penghargaan telah diterima lah oleh Edi Foto Video ni. Dan juga kita syarikat Edi Foto Video ni kita mempunyai office lah, office dan studio di Prima Sigombak. Jadi bagi siapa yang nak datang kepada office, boleh search kat Google Edi Foto Video. Nanti office kita ada, nanti adalah office kita Maps di Prima Sigombak. Okey. Jadi sepanjang 20 tahun penubuhan Edi Foto Video ni, telah banyaklah pelanggan-pelanggan yang ambil servis dengan Edi Foto Video ni. Dalam lebih dari 3,500 pelanggan lah yang telah mengambil, berjaya mengambil dengan Edi Foto Video. Pelbagai feedback-feedback yang menarik, kalau korang tengok di website kita lah, di website kita Edi Foto Video, boleh tengok di bahagian bahagian review customer. Jadi kat situ banyaklah video review daripada customer kita. Memang sangat berpuas hati dengan servis fotografi daripada Edi Foto Video ni. Jadi kalau korang nak tempah fotografi dengan Edi Foto Video, boleh contact lah. Boleh contact nombor 010-400-3102. Jadi tim kita boleh, nanti tim kita akan share lah nombor di telefon, di ruangan chat. Nanti korang viewer boleh catat lah, boleh take note siap-siap nombor telefon Edi Foto Video. Nanti kalau masa akan datang, senang lah nak contact Edi Foto Video untuk servis-servis fotografi ni. Jadi kalau viewer korang tonton nak tahu, kita punya fotografer yang profesional lah. Dekat Edi Foto Video ni memang tim-tim fotografer yang profesional. Seorang fotografi yang profesional dan juga videografi profesional. Jadi memang kira dipiral lah sebab ada sijil, SKM, ada sijil SKM semua, pencapaian semua. Jangan risaulah, kita punya fotografi ni memang fotografi profesional. Jangan risau, gambar-gambar yang diambil memang confirm lah, confirm cantik. Memang kualiti dia memang terbaik. Jadi kalau korang berminat dengan servis Edi Foto Video ni, boleh contact di nombor telefon tu. Team kita dah di-sharekan di ruangan chat di talian 010-400-3102. Terima kasih Jaya Nur Adilah binti Abdul. Terima kasih Jaya lah kita petang ni. Boleh, saya harap viewer-viewer kita petang ni boleh stay lah, boleh stay sehingga akhir live petang ni. Okay, insyaAllah tak lama pun, boleh stay lah sehingga habis live. Jadi kalau korang perasan kan, kalau korang perasan dekat website kita, kalau tak kan, www.edifotovideo.com. Jadi kat situ, kat dia punya interface dia, ada gambar-gambar artis lah, gambar kahwin artis. Sebab Edi Foto Video ni, syarikat yang dinobatkan sebagai jurugambar selebriti dan VVIP lah. Seperti yang sudah sedia maklum,
para apa artis-artis ni memang gemarlah ambil dengan servis edit foto video ni. Memang berpuas hati, memang cantik. Kalau nak tahu, boleh tengok kita punya, kalau nak bukti dah, boleh tengok dekat website kita di edit foto video. Terima kasih dia rakan TikTok kita yang join live petang ni. Harap boleh stay lah. InsyaAllah, okey. Memang kita punya syarikat ni, syarikat foto video ni memang dinobatkan sebagai fotografer selebriti lah. Memang memang ramailah selebriti dan VIP yang ambil servis dengan edit foto video ni. Kira memang hebat lah. Dan juga setiap album yang dihasilkan ni, gambar-gambar foto yang diambil memang kreatif lah. Memang kreatif. Kalau korang tengok, dia punya bahagian dalam album ni memang disusun cantik lah. Memang susun cantik. Kita susun sendiri kita punya album ni. Kita tak menggunakan template lah. Kita tak gunakan template. Jadi kita menitikkan karya seni tu lah. Setiap kita punya pekerjaan memang seni tu memang kena ada lah. Betul kan? Jadi kalau tuan-tuan tengok kita punya YouTube lah. Lagi satu, kalau tuan-tuan tengok kita punya YouTube, memang banyak lah hasil gambar dan video. Video kahwin memang. Waalaikumsalam Julia. Waalaikumsalam. Okay, terima kasih Kirol kau yang komen kita punya di live petang ni. Okay, kalau tuan-tuan boleh tengok, puan-puan boleh tengok kita punya di YouTube kan. YouTube banyak video-video kahwin video-video kahwin para pelanggan. Video-video pelanggan memang itu memang diedit, kita punya edit memang yang insaf memang berkualiti. Gambar juga memang berkualiti sebab kita di edit foto video ni memang menitik beratkan dari segi kualiti lah. Memang dari segi kualiti memang kita memang ambil berat lah. Memang kita jaga betul-betul sebab kalau kita tak jaga kualiti, pelanggan pun dia tak happy lah dengan servis kita. Sebab kita punya deadline ni, kita nak create happiness kat pelanggan. Jadi kalau kita tak jaga kualiti, dengan kita tak jaga kita punya pelanggan, macam mana pelanggan dia nak happy dengan kita punya servis ni? Okey, kalau kita memang cantik lah, gambar memang berkualiti. Semua gambar memang cantik, jangan risau. Memang kualiti dia memang terjamin lah. Dan juga kalau kau nak tahu, walaupun gambar-gambar ni memang kualiti cantik, tapi harga dia, harga sangat berpatutan lah. Harga sangat berpatutan dan mengikut harga pasaran lah. Jadi kita tak letakkan harga yang terlalu tinggi dan harga yang terlalu rendah. Jadi kita letak average harga. Kita guna harga pasaran lah. Jangan risau, harga kita tak mahal. Jadi kalau nak tahu apa package yang ada dekat edit foto video ni dan juga apa harga-harga ni, boleh contact lah kita punya nombor telefon di talian 010-400-3102. Nanti team kita akan reply lah. Kita akan reply WhatsApp anda, jangan risau. Jadi kita ni memang menitik beratkan dari segi kualiti lah. Jadi untuk kita jaga kualiti kita tu, kita hanya mengambil majlis atau event lah. Maksimum majlis 5 majlis saja dalam seminggu untuk kita jaga kualiti kita. Supaya kita punya staff, kita punya team ni memang fokus betul-betul lah. Fokus betul-betul kepada kita punya pelanggan lah. Jadi kita tak akan ambil kita tak akan ambil majlis yang terlalu banyak. Dalam seminggu ada 10-20 majlis, tak ada. Kita hanya pada 5 supaya kita punya team ni boleh fokus pada kerja lah. Untuk jaga kita punya kualiti kita, supaya pelanggan ni berpuas hati lah. Dan recommend lah kepada orang-orang lain lah. Jadi kita memang sangat jaga lah, yang risau. Nanti saya akan ceritakan serba sedikit berkenaan dengan album kita di edit foto video. Apa album yang ada dekat kita punya edit foto video ni. Terima kasih dirakan TikTok kita join live kita petang ni. Saya harap boleh sampai habis lah join kita punya majlis. Jadi kalau korang, contoh korang buat majlis kan, kita tim edit foto video ni memang ramai lah. Memang ramai tim backup. Jadi contoh kalau kita pergi sesebuah majlis tu kan, ada kecemasan yang tak dapat dielakkan. Contoh tim kita, salah seorang daripada tim kita tak dapat hadir kan, atas sebab-sebab tertentu, mungkin atas sebab kesihatan.
atau perkara-perkara lain. Jadi kita akan sediakan team backup kepada untuk apa? Mengambil gambar lah. Kita akan sediakan team backup. Jadi jangan risau kalau fotografer kita ada hal atau perkara-perkara yang tak dapat dielakkan, kita akan sediakan lah. Kita ada team backup kita untuk bantu, jangan risau. Jadi kalau kau tengok ada setengah pengantin ya. Setengah pengantin risau kalau fotografer dia tak datang majlis kan. Gerisah-gerisah lah. Jadi gerisah-gerisah kalau fotografer tak datang. Tapi kalau kita memang sediakan team backup lah untuk bantu kita punya team. Jangan risau. Sebab staff kita pun ramai di sini. Dan juga kalau staff kita ni memang, setiap staff kita ni memang friendly lah. Orang kata memang memang friendly, memang baik lah dengan pelanggan. Memang jaga betul-betul lah pelanggan. Jadi jangan risau. Terima kasih yang join live kita petang ni. Dan juga kita punya staff ni memang terlatih lah. Kita dah latih staff kita untuk menjadi seorang fotografer yang berkemahiran. Jadi jangan risau. Jadi kalau korang nak gambar yang cantik, boleh ambil selfie dengan edit foto video. Jadi kita sekarang buat dua live di TikTok dan juga IG. Okay, jadi korang boleh ambil selfie dengan edit foto video. Jadi kalau nak tahu nombor telefon, boleh contact Telegram 010-400-3102. Korang boleh tahu apa package dan senang harga lah yang edit foto video tawarkan kepada pelanggan-pelanggan. Okay, kalau korang tengok ni, peluang meja saya ni memang penuh dengan album. Ni tepi-tepi saya pun ada album juga. Bawah ni ada frame, memang banyak. Jadi kalau korang tengok dalam album ni, memang cantik lah. Memang tersusun dia punya page setiap album ni. Tersusun satu persatu. Jadi korang jangan risau. Kita punya susunan ni, kita buat sendiri, kita susun sendiri setiap gambar-gambar gambar-gambar dalam album ni. Sebab kita akan ikut saiz gambar customer ni, ikut kesesuaian gambar pelanggan ni. Jadi kita tak pakai template. Kalau pakai template takut ada gambar lari ke apa kan. Jadi kita tak nak lah benda tu, sebab nanti tak album tak nampak cantik. Jadi kita akan susun lah. Kita akan susun satu persatu lah gambar dalam album ni. Jadi akan kelihatan lebih cantik lah. Dan juga memang kita akan edit dulu lah. Kita akan edit terlebih dahulu kita punya ni gambar sebelum kita masukkan ke dalam album ni. Jadi memang cantik lah. Kalau korang boleh lihat. Okay, terima kasih yang join live kita petang ni. Saya harap boleh sharekan kita punya live petang ni di rakan-rakan. Jadi jangan risau kalau kita akan keluarkan album ni, album kahwin ni, kepada customer. Dijamin siap kita punya album ni dalam tempoh 30 hari bekerja sahaja. Jadi memang cepat kita punya album siap ni. Jadi korang jangan risau lah kalau album ni lambat sampai. Sebab korang, kalau album ni siap lebih daripada 30 hari, kita punya pelanggan akan dapat rebate 20% lah. Rebate 20% daripada bayaran untuk kalau kita punya album lambat siap lah. Jadi memang nak katanya album dari edit foto video ni memang cepat siap lah. Jadi pelanggan tak perlu tunggu lama. Kalau ada setengah tempat, memang 3-4 bulan lah masa untuk album ni siap, memang lama. Jadi kalau di edit foto video ni memang tak perlu tunggu lama sebab album kita ni cepat siap. Dan juga kita juga banyak album-album eksklusif untuk untuk jadi pilihan pelanggan ni. Okay, terima kasih yang join lah kita. Boleh ajak lagi lah kawan-kawan yang mana nak mestai lagi lah kita punya live. Jadi seperti yang korang sudah sedia maklum, kita punya syarikat memang pakar dalam bidang fotografi, videografi dan graphic designer. Jadi kita nak membantu, syarikat kita nak membantu para pelanggan untuk mendapatkan gambar-gambar yang cantik dan video-video yang cantik untuk majlis pernikahan, pertunangan, perkahwinan semualah. Kita nak bantu kita punya pelanggan dapat gambar yang cantik. Jadi
Dan kalau korang berminat dengan edit foto video ni, boleh contact lah. Boleh contact di team edit foto video di talian 010-400-3102. Okay, sebelum saya cerita lebih lanjut lagi berkenaan dengan album, saya nak jemput lah semua viewer-viewer kita yang ada tengah tengok sekarang ni, boleh sharekan kita punya video dan live kita pada petang ni, penerakan-rakan lah, penerakan-rakan. Yang mana kalau ada kawan-kawan korang yang hendak berkahwin, hujung tahun ni atau masa dalam masa terdekat ni, boleh rekomenkan lah edit foto video ni. Boleh rekomenkan edit foto video sebab sekarang ni kita sedang buat promosi lah. Kita tengah buat promosi. Kita ada promosi sekarang ni, promosi hujung tahun. Cepat dapatkan kita punya slot-slot promosi ni sebab kita buka untuk 30 customer saja. Sekarang ni tinggal 10 lagi slot kekosongan. Tinggal lagi 10 saja slot kekosongan. Jadi cepat dapatkan kita punya promosi ni lah. Boleh contact kita punya team. Talian 010-400-3102, boleh cakap nak promo hujung tahun. Boleh check kita punya team kan, nak promo hujung tahun. Nanti team kita akan reply secepat mungkin masa anda. Jangan risau. Okay, boleh join lagi kita petang ni. Terima kasih yang join lah kita. Dan ni boleh support lah. Boleh support. Okay, terima kasih yang join. Jadi saya akan bercerita lah berkenaan dengan album pada petang ni. Jadi boleh ajak lagi lah sahabat-sahabat, rakan-rakan yang mana nak kahwin, nak cari fotografer yang terbaik, nak cari fotografer yang pakar, boleh ajak dia tengok live petang ni. Sebab saya akan ceritakan lah album-album eksklusif yang ada di edit foto video ni. Boleh ajak lagi ramai yang join. Okay, sebab kita dekat meja saya ni memang banyak lah album eksklusif, memang 1, 2, 3, 4, memang banyak lah. Jadi saya akan cerita satu persatu lah. Jadi nak minta semua tuan-tuan dan puan-puan yang join lah kita untuk stay lah sehingga akhir live. Okay, sebelum saya start, boleh komen lah sedikit apa-apa pun sebelum kita start lah. Okay, masa yang join. Jadi album yang pertama yang saya akan kongsikan kepada viewer-viewer kita, ini album eksklusif lah daripada edit foto video. Album eksklusif ini, album ni memang besar daripada kotak ni, seperti yang tuan-tuan boleh lihat. Yang besar. Dan kotak ni dibuat pada jenis kulit lah. Jenis daripada kulit. Okay, terima kasih join Ahmad Nur Amin. Terima kasih join live kita di TikTok dan juga rakan-rakan di IG. Okay, seperti yang korang lihat, saya tengah pegang kotak. Ni kotak album eksklusif lah daripada edit foto video. Memang besar kotak dia. Kalau di bahagian hadapan kotak ni, kita akan tulis lah. Kita akan tulis kita punya nama customer, nama pasangan, pengantin dan juga tarikh pernikahan diorang lah. Jangan risau. Memang eksklusif, kita siap letak nama lagi. Memang cantik lah. Okay, kalau kita lihat di bahagian dalam kotak ni, kita ada sedikit ucapan daripada edit foto video. Congratulations on your wedding day. Pada edit foto video, jadi memang cantik lah. Dan juga kita akan sediakan lah, pendrive untuk soft copy lah, soft copy gambar. Jadi korang tak perlu risau, korang akan dapat album dan juga soft copy gambar. Jadi memang terbaik lah. Kita punya, kita ada dua lah. Kat sini ada dua tempat letak pendrive. Dan kat sini untuk kotak ni memang besar. Sebab kotak ni dia boleh muatkan dua album dalam satu masa. Jadi kalau tuan-tuan boleh lihat sini, saya masukkan lagi satu album. Tak ada masalah untuk kotak ni. Sebab kotak ni memang besar, dia boleh muatkan dua album dalam satu masa. Jadi kalau korang nak letak album nikah, album sanding dan satu kotak ni, tak ada masalah.
Memang kontak ni memang sesuai. Tak, kalau nak jimat space ruang ke kan, boleh letak sekali dalam satu dalam satu kotak ni lah, kotak album ni. Okey. Saya akan tunjukkan dia punya album dia terlebih dahulu. Okey, terima kasih tim kita nak sharekan website di ruangan komen. Tuan-tuan boleh lihatlah kita punya website ni. Boleh tengok-tengok kita punya website. Sebab dekat website ni memang lengkap lah. Memang lengkap berkenaan dengan edit foto video, di bahagian fotografi, videografi dan graphic design. Tuan-tuan semua boleh lihat lah. Review customer pun boleh tengok video daripada review customer. Memang semua review customer memang terbaik. Boleh check website di ruangan komen lah. Team kita dah share kan, www.edit-photovideo.com. Kalau korang nak tengok servis-servis fotografi yang apa yang ada dekat edit foto video ni, jemput layari kita punya website. Dekat bahagian fotografi tu memang macam-macam servis fotografi yang kita ambil. Jangan risaulah, boleh layari website edit foto video. Okay, kat situ kalau korang berminat, boleh terus contact kita punya team di talian 010-400-3102. Jadi ni album eksklusif lah, album eksklusif jenis photobook, album photobook. Ni album ni memang saiz dia besar dan juga boleh muatkan banyak gambar. Untuk jenis album photobook ni kita memang jenis album yang nipis. Dan kalau korang semua berminat, korang suka letak gambar banyak-banyak kan, kalau letak gambar banyak-banyak boleh pilih lah. Boleh saya rekomenkan yang ni untuk banyak, boleh letak gambar banyak kan. Sebab ni minimum 40 page dan maksimum 100 page. Memang banyak ruang untuk gambar. Ni kalau korang berminat, boleh contact lah kita punya nombor telefon. Tadi team kita dah share kan di ruangan chat. Okey, kalau seperti yang korang boleh lihat dekat bahagian depan ni, kita akan letaklah gambar pengantin. Gambar pengantin kita, pengantin memang cantik. Dan juga kita akan ukirkan, kita akan laserkan nama pengantin dengan pasangan dekat bahagian atas ni, dan juga tarikh pernikahan diorang. Memang cantik. Dan juga depan ni kristal lah. Memang keras dia punya ni. Kristal memang kualiti dia memang terbaik lah. Saya nak cakap kualiti memang terbaik, sebab kita edit foto video ni memang sangat-sangat menitik beratkan dari segi kualiti. Macam saya beritahu tadi di awal live kita, memang kita sangat menitik beratkan dari segi kualiti. Sebab kita ada team yang menjaga dari segi kualiti ni lah, team kita yang menjaga kualiti setiap album ni. Sebelum kita nak masukkan gambar dalam album ni, kita edit dulu, edit. Nanti team kita akan check sama ada gambar ni okey ke tak, boleh tak letak dalam album. Kita akan check terlebih dahulu lah. Kita orang panggil quality control. Inilah hasil dia. Sebab memang cantik kita punya bahagian dalam album. Sebab kita ni memang jagalah kualiti. Jangan risau. Jadi kalau korang berminat, boleh contact kita punya nombor telefon di talian 010-400-3102. Jadi korang jangan risau, harga dia memang berpatutan. Harga memang berpatutan. Kita bagi memang tak ada harga yang mahal lah. Memang berpatutan kepada pelanggan lah. Memang setimpal lah. Memang setimpal harga dia dengan kualiti dia, memang setimpal. Jadi memang terbaik lah. Boleh check, boleh contact kita punya team di talian 010-400-3102. Okay, ini jenis album photobook album lah. Photobook album. Jadi album ni jenis nipis lah, nipis dan ringan. Ni kotak dia, dia pada berkulit lah, memang kulit. Dan belakang ni kita akan letak exclusive by AD Photo Video. Okay, kalau tuan-tuan minat boleh tengok sini. Okay, jadi kalau korang ada sahabat-sahabat kan, kalau korang ada sahabat-sahabat yang nak berkahwin atau ahli keluarga, saudara mara yang nak berkahwin dalam masa terdekat ni dan tak ada lagi fotografer, bolehlah rekomenkan AD Photo Video ni. Memang terbaik lah. Macam saya tunjuk tadi, album dia memang cantik semua. Untuk harga jangan risau, sebab kita sekarang ni ada buat promosi hujung tahun. Kalau korang nak tahu
berapa harga promosi hujung tahun ni, ah boleh contact kita punya team lah. Sebab saya takkan bagi tahu harga dekat apa dekat live ni, saya takkan bagi tahu harga. Sebab harga dia memang berpatutan, memang setimpal dengan kualiti dengan apa album dia. Jadi jangan, kau kena contact lah kita punya team edit foto video untuk tahu berkaitan dengan harga. Dan juga slot kita ni masih apa tinggal lagi 10 slot lah. Tinggal lagi 10 slot, jadi tak banyak yang ada. Jadi cepat-cepatlah dapatkan kita punya apa slot hujung tahun ni, hujung tahun, untuk promosi hujung tahun. Boleh contact kita punya team. Jangan risau, nanti kita akan reply lah WhatsApp anda. Jadi untuk yang kedua ni, ialah album jenis design album. Ini album jenis 12-14, memang album besar lah, memang besar lah, saiz besar. Okay, kalau korang tengok ni album, kalau macam tadi saya tunjukkan dia daripada kulit kan, punya kotak dia kulit. Jadi yang ni album daripada Baldo lah, Baldo. Memang cantik, lembut je dia punya, kulit dia pun memang lembut. Dan depan ni kita seperti biasa kita akan letak nama, nama ni lah, nama pasangan pengantin dan juga tarikh pernikahan pengantin tu. Dan untuk Baldo ni kena jaga elok-elok lah, sebab kalau kita jaga elok-elok takut dia cepat rosak. Jadi tapi memang cantik lah, memang lembut dia punya kulit dia. Dan jap, saya nak tunjukkan di apa kotak dia. Okey, ni kotak dia, kotak dia pun kita akan letakkan nama pengantin lah, nama pengantin dan juga tarikh pernikahan pengantin tu lah. Dan juga seperti yang tuan-tuan dapat lihat, apabila saya buka dia punya apa kotak ni, dia ada magnet lah, magnet. Bila magnet supaya kotak ni tak cepat, tak mudah terbuka lah. Memang dia jaga elok dalam ruangan ni. Dan dalam ni sebuah album design, album dan juga tali lah untuk mudahkan kita ambil apa album. Dan jangan risau, untuk pen drive memang kita akan bagi setiap pelanggan kita untuk dari apa soft copy lah, untuk soft copy gambar. Okey, terima kasih Siti Nur Ain yang join live kita petani. Terima kasih support viewer kita, viewer tetap kita lah, saya nak kata viewer tetap kita yang selalu ada setiap kali edit foto video ni buat live. Terima kasih support, terima kasih Anggi Setia, terima kasih join kita punya live ni. Jadi yang ni jenis album, jenis design album lah. Dia sedikit tebal lah berbanding dengan photobook album ni. Sedikit tebal lah. Jadi untuk design album ni, dia punya kulit dia, dia punya kulit ni memang licin lah, licin, cantik. Waalaikumsalam Cik Ain. Nikah Cik Imran. Waalaikumsalam. Okay, okay, boleh share-sharekan kita punya live ni di rakan-rakan yang mana tak ada apa-apa, boleh tengok lah kita punya live. Jadi seperti yang tuan-tuan dan puan-puan dapat lihat, cik-cik puan dapat lihat, kita punya album ni, dia punya kulit dia, surface dia memang licin lah, licin, cantik. Gambar-gambar dia pun memang tersusun. Memang kalau design, untuk design album ni, dia punya minimum page dia 20 page lah dan maksimum 40 page. Jadi kita takkan buat lebih daripada 40 page sebab ini pun dah tebal dan berat. Jadi kalau buat lebih 40 page dia jadi tak jadi album lah, memang berat lah, tak sesuai. Jadi kalau nak sesuai letak gambar banyak, boleh pilih photobook album ni, memang banyak lah gambar boleh letak. Jadi ni untuk yang nak rasa eksklusif sikit, boleh pilih yang ni lah album ni. Jadi nak tahu berkenaan harga dia, nak tahu harga dia, kualiti cantik, nak tahu harga dia berapa, boleh contact kita punya team edit foto video. Sebab saya takkan bagi tahu harga dalam live ni. Cantik tersusun je, memang tersusun cantik. Sebab kita punya editor-editor ni memang berpengalaman lah, memang sudah hampir, kita pun cakap sudah hampir 20 tahun 20 tahun pengalaman. Jadi apa, memang kita sangat mahir lah dalam album-album ni, pembuatan album ni.
Sebab kita pun ada staff-staff kita yang terlatih. Staff yang terlatih, dia telah diberi latihan lah sebelum kita bagi untuk design album ni. Jangan risau. Jadi kalau nak posing cantik-cantik ni kan, kalau korang nak posing cantik ni, tak tahu nak posing macam mana, staff kita boleh ajarkan bagaimana cara-cara posing yang pengantin yang betul lah. Cara posing yang betul, dan jangan risau. Staff kita memang terlatih. Memang terlatih sebab staff kita yang ajar cara posing ni. Kalau pengantin, para pengantin tak tahu bagaimana cara posing yang betul, nanti staff kita akan tunjukkan cara posing yang betul. Ni staff kita, staff yang memang yang telah diberi latihan lah daripada edit foto video untuk posingkan setiap pengantin ni supaya gambar dia memang on point dan cantik. Boleh contact dekat nombor telefon di ruangan chat tu, tim kita dah sharekan di talian 010-400-3102. Memang cukup cantik. Kalau korang berminat nak tahu apa berkaitan dengan harga dia, boleh contact lah kitanya tim. Okay, ni album dia. Jadi saya nak tunjukkan lagi satu lah album eksklusif daripada Edit Photo Video. Harap boleh tunggu sebentar lah. Boleh jemput-jemput lagi kawan-kawan yang mana join, nak join kita punya live ni, yang free-free bolehlah join kita punya live ni. Sebab tak rugilah join, saya kata tak rugilah sebab korang boleh tahu apa yang istimewanya di Edit Photo Video ni. Sampai sangat ramai customer kita, dah lebih 3,500 pelanggan lah yang dah mengambil servis daripada Edit Photo Video ni. Jadi apa yang yang istimewa, yang menarik dekat Edit Photo Video ni, korang boleh saksikan live ni sehingga habis lah. Jangan skip-skip. Dan juga korang boleh save kita punya live ni. Boleh jemputkan, boleh jemput rakan-rakan untuk join live kita supaya tambah ramai lah, meriah lah kita punya live petang ni. Okay, ni album dia. Ni album baldu dan juga kulit lah tadi. Jadi saya tunjukkan lagi satu album eksklusif daripada Edit Photo Video. Jadi sebentar ya. Jadi kalau korang boleh lihat, cik-cik puan, cik tuan dah boleh lihat di sini satu album daripada kayu lah. Kayu memang cukup ringan. Dia punya kotak dia memang ringan. Ni memang ringan lah. Sebab dia daripada kayu kan, daripada kayu yang berkualiti. Kita bagi daripada kayu pokok pine lah. Daripada kayu pokok pine. Jadi memang cantik dan berkualiti. Harganya promosi nak tentu ada lagi ke cik? Ada. Ada lagi. Sebab kita buka sehingga 30 November ni. Jadi sekarang 3 November kan. Jadi berbaki 27 hari lagi lah. Lebih kurang 27 hari lagi untuk promosi kita ni nak habis. Jadi cepat-cepat dapatkan slot-slot lah daripada di foto video ni. Sebab tinggal lagi 10 slot saja. Kalau nak tahu detail harga dia, nak tahu detail harga berapa, boleh contact kita punya team Edit Photo Video di talian 010-400-3102. Ok, jadi yang ni album eksklusif yang seterusnya lah. Album eksklusif yang seterusnya daripada pembuatan daripada kayu lah. Kayu seni ni memang halus. Memang kita cakap memang berseni lah, orang kata memang berseni lah. Karya seni lah. Sebab dia kayu eh. Kita kayu, kita buat dia jadi album. Di belakang bahagian dalam ni memang cantik. Untuk album ni sedikit berbeza lah dengan album yang dua tadi, yang sebelum ni. Kita tunjuk ni album, sebab dia terus kita buka, terus ada album kan. Kita buka-buka ada album. Sama dengan yang ni, buka-buka ada album tepi dia ada pendrive. Tapi untuk yang album yang ni sedikit lain lah, sedikit berbeza. Sebab apabila kita buka, kita akan nampak album dan juga gambar dan pendrive. Okay, kita ada tiga di sebahagian lah main dia.
Jadi di sini memang gambar dia, korang akan dapatlah gambar dalam bentuk kopi lah gambar kahwin korang. Jangan risau, ni dalam ni gambar memang banyak, dalam 20 ke 30 keping. Jadi korang letak dalam album lain pun boleh, tak ada masalah. Ni gambar kita sediakan siap-siap. Juga ni album, album jenis kayu, album kayu. Dia saiz kecil, tinggi sikit lah, 10-12 saiz dia. Memang sedikit kecil tapi dia istimewa, dia ada bingkai lah. Ada bingkai dekat tepi dia, ada bingkai dekat album dia. Memang cukup menarik dan cukup cantik lah. Dan kita akan letakkan gambar dekat, gambar lah dekat depan album ni. takut full kan? Biasanya sekurang-kurangnya dah boleh tempah berapa hari sebelum tarikh nikah, takut full. Boleh tempah awal-awal. Kita boleh tempah kalau nak nikah, boleh tempah sekarang. Nikah apa? Tempah selalu lah, kata orang Terengganu panggil tempah lalu lah. Tempah lalu. Takut sebab takut kita tak tahu bila slot kita ni penuh kan, sebab tinggal lagi 10 jadi kosong kan. Jadi kalau korang tempah nak kahwin, nak bernikah, terus tempah dengan kita punya apa? Edit foto video dah, dengan tentu tempah dengan kita edit foto video. Boleh booking atau contact kita punya team edit foto video, jalan 010-403-102. Boleh cepat-cepat tempah lah, tempat takut penuh sebab kita sekarang pun tinggal 10 lagi slot kosongan. Kalau cik nak kahwin cepat, takut full lah, boleh tempah sekarang. Dan sekurang-kurangnya dah boleh tempah rambat sebelum tadi takut full lah. Boleh terus tempah lah orang kata lah, sebab kita tak tahu eh. Berapa? Mungkin ada yang customer, sebab kita punya slot ni dah tak banyak dah. Cepat-cepat tempah lah sebelum habis. Boleh juga recommend dekat kawan-kawan yang mana yang nak kahwin kan. Boleh recommendkan kita punya promosi ni. Recommendkan promosi memang tak rugilah ambil dengan edit foto video ni. Macam saya cakap tadi, kita punya syarikat ni memang pengalaman dah lebih 20 tahun lah. Memang tak dapat disangkalkan lagi. Memang sebuah syarikat yang kukuh, orang kata kukuh dan profesional. Jangan risau, kita memang pakar dekat fotografi ni. Okay, terima kasih yang di komen. Jumpa masuk lagi kita punya live di TikTok juga IG edit foto video. Jadi saya akan tunjukkan lagi sebuah album yang sangat eksklusif. Yang ni saya boleh kata paling eksklusif lah, paling eksklusif yang kita ada, sebab dia memang sentimen besar dan juga cantik lah. Dekat bahagian depan ni boleh ada gambar dia. Jap. Okay, yang ni lah macam saya cakap tadi. Yang ni lah saya cakap tadi kan. Album ni memang eksklusif. Orang kata yang apa, paling eksklusif lah yang kita ada dekat sini. Sebab kalau korang boleh lihat, dia punya kotak ni memang besar lah, memang berat. Saya angkat ni pun memang memang berat lah orang kata. Yang ni kotak dia, dia ada corak-corak bunga lah. Assalamualaikum, selamat petang. Waalaikumsalam. Dengarkan TikTok kita yang join, terima kasih yang join live kita petang ni. Selamat petang puan. Okay, ini, kalau apa, saya tunjukkan lah. Ini kotak album yang paling eksklusif. Dia punya corak dia apa, ada corak bunga lah orang kata. Corak bunga memang cantik, memang nampak eksklusif. Eksklusif. Dan juga depan album ni, depan album ni kita boleh, gambar kita boleh stand lah, boleh kita stand kan. Jadi korang nak hias bilik, nak hias rumah, tak ada masalah sebab memang cantik lah. Untuk buat perhiasan pun cantik. Orang baru kahwin eh, jadi boleh hias rumah lah dengan album ni. Memang cantik, memang berbaloi lah kalau korang ambil selfie dari edit foto video ni. Saya dan pasangan nak canang nak bung edit foto video hari ni kan, nanti harap-harap tak full lah. Arara tak full lah. Arara tak full lah, kena buat cepat-cepat lah tu. Bila tu? Bila tu? Cik Siti Nur Ain. Boleh cepat-cepat book dengan edit foto video supaya
Takut full eh? Hmm. Tak risau sebab kita rasa akan datang pun akan ada promosi yang akan datang, jadi kena stay lah dengan stay tune dengan Eddie Photo Video ni untuk banyak lagi apa-apa yang menarik kerana Eddie Photo Video ni. Cantik kalau saya buka bahagian dalam album ni, bahagian dalam album ni kalau boleh lihat di sini. Memang cantik lah. Memang kemas dia punya hasil kerja dia, memang kemas. Sini memang ada satu album design. Design album, insyaAllah tak lama dah. InsyaAllah tu tak lama dah. Semoga dipermudahkan, insyaAllah. Doakan you, you baik-baik. Doakan semoga urusan Encik Siti Nur dipermudahkan, insyaAllah. Dan pasangannya, semoga dipermudahkan lah urusan Encik Siti dan setidaknya dengan pasangan, bakal pasangan insyaAllah. Okay, yang ni kalau boleh lihat kita punya album ni depan ni, memang kita akan letak macam biasa, kita akan letak gambar pengantin. Ni jenis album design album tadi, seperti yang saya tunjuk sebelum ni. Ni sebelah saya ni dia jenis baldu, dan juga ni pun daripada design album. Memang cantik lah macam saya tunjuk tadi, dia punya dalam dia memang cantik. Di depan ni kalau kemas lagi kemas, dia ada tempat pengunci lah. Tak adalah mudah terbuka kita punya album ni. Okay, memang cantik. Boleh dapatkan, kalau tahu berapa harga dia. Kalau nak tahu berapa harga dia, boleh cepat-cepat contact lah kita punya team Eddie Photo Video. Okay, sebab kita tadi dah share kan kita punya contact di ruangan check. Boleh scroll up balik, tengok nombor dia. Ataupun kalau tak jumpa, saya akan sebutkan. Boleh catat lah, siap-siap catat 0104 0104 403102. Jadi kalau save cepat, saya awal-awal siap-siap lah. Kalau akan datang korang perlukan selfie dari Eddie Photo Video, boleh terus contact saja, jangan risau. Okay, jadi saya nak tunjukkan lagi satu koleksi-koleksi album lah, memang cantik. Yang tadi saya ni album photobook dan design album kan. Jadi saya nak tunjukkan satu album koleksi daripada Eddie Photo Video. Ni album ni memang cantik. Ni album jenis apa? Kita kumpulkan dalam satu album lah. Gambar-gambar outdoornya menarik, gambar yang outdoor yang cantik lah. Kita kumpulkan dalam, kita muatkan dalam satu album. Jadi saya tunjukkan kepada Cik Puan dan Cik Tuan. Okay, ni album dia. Okay, ni album dia. Macam saya cakap tadi, memang koleksi kita buat khas untuk gambar-gambar outdoor sahajalah. Ni kita buat khas lah daripada dia foto video. Okay, jadi yang pengantin ni memang, memang gambar dia memang real lah. Kita tak cakap kita edit ke apa kan. Kita buat akan kita akan edit gambar-gambar sikit. Ni memang terpaksa kita tak crop, letak gambar dekat apa? Gambar dekat satu tempat pemandangan tak ada. Kita memang gambar dia memang kat sini. Okay, memang cantik lah gambar dia. Memang profesional lah. Memang profesional cara tak gambar dia. Kita punya angle pun memang cantik. Ni dekat Cameron Highland. Yang outdoor lah, ini koleksi-koleksi gambar outdoor. Memang cantik lah pengantin. Kalau nak ambil gambar outdoor, memang saya recommendkan lah dekat Eddie Photo Video ni. Dan juga dekat luar negara pun ada. Ni memang cantik lah, memang cantik. Memang cantik. Jadi kalau korang berminat lah dengan Eddie Photo Video ni, boleh contact di talian 0104 403102. Kau tengok memang cantik lah dia punya pantulan dia, bayangan dia kan, memang cantik. Jadi boleh contact lah kita punya team Eddie Photo Video di talian 0104 403102.
Jadi kalau korang sekarang ni kita dah boleh rentas negeri dah kan. Jadi tak ada masalah untuk kita jelajah satu Malaysia, tak ada masalah. Sebab kita memang boleh rentas negeri dah sekarang ni. Jadi kalau korang daripada luar negeri Selangor, boleh, tak ada masalah, kita akan datang photoshoot di tempat anda lah. Okay, kalau macam ni, ni di luar negara, dia ambil dekat luar negara, dekat ni dekat Big Bang lah, Big Bang. Jadi tempat menarik, dekat Paris. Dekat Paris. Memang cantik lah gambar dia. Outdoor, gambar outdoor. Kalau korang nak ada bajet lebih, ada bajet yang lebih, nak buat apa majlis dekat luar negara, tak ada masalah. Kita pun ada buat dekat luar negara. Kita akan boleh lah buat station di luar, overseas pun boleh, tak ada masalah. Boleh contact lah kita punya team edit photo video. Cantik lah. Memang kalau korang tengok ni, Apple dia memang semua gambar dalam ni macam cantik lah gambar outdoor dia. Okay, terima kasih join. Boleh tolong share kan lah kita punya live ni. Jadi suka saya ingatkan kembali, kalau korang ada sahabat-sahabat, rakan-rakan yang hendak berkahwin, nak tercari-cari fotografer, boleh recommendkan lah edit foto video ni. Sebab kita memang pakar dalam bidang fotografi, videografi dan graphic designer lah. Kita nak membantu kita punya pelanggan untuk mendapatkan gambar-gambar dan yang terbaik lah, gambar dan video yang terbaik, yang cantik pada harga yang berpatutan. Kalau korang nak save budget, boleh ambil package dengan kami. Pelbagai package yang kami berikan kepada customer kita punya pelanggan. Jadi kalau nak tahu apa package dia, berapa harga dia, boleh contact lah kita punya team edit foto video di talian 010-400-3102. Selain kahwin, boleh tempah fotografi untuk hari holidays kita tak? Contoh AMB. AMB tu apa? Okey, contoh kalau nak book fotografer selain daripada hari kahwin, boleh, tak ada masalah. Sebab kita ambil memang semua jenis fotografi, boleh. Contoh event hari jadi, event hari jadi pun kita ada ambil servis fotografer. Sebelum ni ada apa, majlis hari jadi Datuk Siti Nurhaliza, kita akan ambil gambar lah. Kalau korang ada nak buat event hari jadi, perlukan fotografer, tak ada masalah. Edit foto video boleh cover juga untuk apa event fotografi. Jadi kalau nak, sekarang kita dekat studio, sekarang saya tengah live dekat studio. Dari studio kita memang besar. Jadi kalau korang nak ada produk perniagaan, bisnes, nak photoshoot gambar produk bisnes, boleh ambil di studio. Boleh ambil gambar di studio, edit foto video, tak ada masalah. Kita punya studio memang lengkap lah dengan kamera dan lighting dia. Backdrop pun ada, backdrop pun ada. Kalau korang nak tangkap gambar corporate, kalau nak tangkap gambar corporate, memang ada. Kita sediakan backdrop memang cantik. Contoh macam pergi bercuti ke Cameron Highland, boleh, tak ada masalah. Kalau korang nak ambil gambar percutian, untuk percutian tak ada masalah. Sebab kita memang cover lah apa semua jenis serbuk tekan semua kita ambil. Jadi, contoh kalau nak pergi cek setengah enak pergi bercuti kan, nak ada fotografer kan, boleh ambil juga serbuk dengan edit foto video, jangan risau. Sebab kita punya team memang boleh ronda-ronda pusing-pusing untuk Malaysia, tak ada masalah. Tak ada masalah, boleh. Sebab kita memang apa, kita punya team memang ramai dan cukup lah. Jadi tak ada masalah untuk pergi ke apa, nak ambil gambar beauty ke, ambil gambar event ke, tak ada masalah lah. Kalau korang ada gambar apa produk-produk, nak apa, nak ambil gambar produk, boleh datang kat studio ambil gambar makanan sekarang ni. Kalau korang nak ambil makan, gambar makanan buat food decoration ke, boleh ambil gambar makanan di edit foto video. Photoshoot gambar makanan di edit foto video. Sebab kita ada prop-prop yang cantik-cantik, kita ada prop-prop baru untuk produk photoshoot makanan ni. Jadi kalau korang ada berniaga makanan kan, tak kisahlah apa jenis makanan sekalipun, bolehlah ambil photoshoot di studio edit foto video ni. Memang banyak dan lengkap lah prop-prop dia, jangan risau. Harga pun memang berpatutan. Untuk nak tahu harga dia berapa, boleh contact lah kita punya team edit foto video di talian 010-400-3102. Tak ada masalah. Sebab kita sebuah syarikat yang besar, dia kukuh, semua boleh lah. Semua sebenarnya fotografi boleh.
Kalau korang tengok dekat website kita, website ini foto video kan, memang banyak lah. Ada produk, gambar produk ada, wide studio, gambar raya, gambar corporate, gambar apa lagi, ada water, memang banyak, cukup, memang cukup serba-serbi lengkap lah. Ini foto video ni, dia punya seni fotografi ni memang dia buat semua lah, kata. Asalkan apa, korang contact je kita punya team ni, dan bagi tahu apa package-package yang korang nak, nanti team kita akan reply lah. Tak ada masalah, insau. Okay, nanti boleh ambil kita punya contact number siap-siap untuk mudah lah akan datang untuk contact kita punya team edit foto video. Jadi sebelum saya mengakhiri live pada petang ni, di luar sana pun sedang hujan, tengah hujan sekarang ni. Jadi saya nak ucapkan lah ribuan terima kasih kepada viewer-viewer kita yang sudi hadir petang ni bersama-sama dengan saya di studio edit foto video di live petang ni. Jadi aku rasa saya ucapkan, nanti saya ingat nak book untuk majlis konvo di Terengganu, harga macam mana ya? Okey, kalau korang tengah apa nak konvo kan, sekarang ni pun banyak universiti dah buka untuk apa, diberi kebenaran untuk convocation. Sekarang memang apa, universiti dah diberi kebenaran untuk convocation. Jadi tapi kena ikut SOP. Jadi tak ada masalah lah kalau Cik Siti Nur Ain berada di Terengganu nak fotografer, nak book fotografi di foto video, tak ada masalah, boleh. Boleh kita pergi ke terbang apa, kita pergi di Terengganu, tak ada masalah. Tapi harga, kalau nak tahu harga dia berapa, boleh contact kita punya team lah. Boleh contact kita punya team edit foto video di talian 010-400-3102. Ini tak ada masalah. Sebab kita boleh pusing-pusing satu Malaysia, tak ada masalah. Kita cover satu Malaysia kita punya servis ni. Jadi kalau nak tangkap gambar konvo, boleh juga. Masalah boleh contact kita punya team lah. Harga boleh contact kita punya team di talian 010-400-3102. Jadi ataupun korang kalau nak tangkap gambar konvo, ataupun kalau tak tangkap konvo, boleh juga tangkap di studio kami. Studio kami pun ada buat photoshoot untuk convocation juga. Photoshoot untuk convocation, untuk gambar raya pun ada, gambar family, gambar corporate, gambar macam-macam lah. Formal ada, memang tak ada masalah untuk kita photoshoot di studio, sebab kita pun ada sediakan backdrop yang cantik dan prop lah. Yang paling penting kita punya ni serba-serbi lengkap lah punya studio ni. Tak tahu, boleh contact kita punya team edit foto video. Okay, sebelum saya mengakhiri saya punya live ni, saya nak ucapkan ribuan malam jutaan lah terima kasih kepada kita punya viewer, viewer kita live kita pada petang ni, yang sudi bersama saya bersiaran langsung selama 1 jam kita bersiaran langsung di studio edit foto video ni. Saya nak cakap terima kasih lah kepada yang sudi join kita punya live. Jadi bagi siapa yang terlepas apa yang saya kabarkan, apa yang saya beritahu berkenaan dengan album ni, banyak album yang saya bagi tahu tadi. Jadi boleh take lihat kembali lah, boleh tengok kembali kita punya video live kita ni di IG lah. Nanti saya akan savekan di IG, saya akan savekan di IG TV. Nanti korang boleh lihat lah kembali kita punya live ni, apa-apa album, apa yang saya ceritakan lah, promosi album macam-macam saya cerita. Boleh tengok kembali kita punya di IG lah, jangan risau. Jadi sebelum saya tutup saya punya live, saya nak bagi tahu lah. Sebelum saya ingatkan, saya nak banyak kali ingatkan, kita sedang sekarang ni kita buat promosi hujung tahun lah. Promosi hujung tahun sehingga 30 November ni. Jadi tak lama dah lah, tinggal berapa hari, 27 hari lagi nak habis kita punya promosi. Dan juga kita buka untuk 30 customer sahaja. 30 customer, sekarang ni tinggal 10 sahaja slot kekosongan untuk promosi di tahun. Jadi cepat-cepat dapatkan. Boleh contact dengan team kita edit foto video di talian 010-400-3102. Jadi boleh cepat-cepat lah book dengan team kita. Boleh nyatakan bila nikah, kat mana, apa package nak, apa package-package, sebab kita ada banyak package dan harga.
Boleh kontak aku tunya eh. Sebenarnya tim edit foto video. Jadi kalau Waalaikumsalam. Terima kasih Zuan Hardy family janjian live kita petang ni. Jadi sekarang kita pun nak live kita pun di akhir-akhir juga. Saya nak slow-slow pelan-pelan tutup live kita. Live kita pada petang ni. Jadi bagi siapa yang berminat boleh contact kita punya team edit foto video dalam 01043102. Dan jangan lupa follow media sosial edit foto video di IG, TikTok, FB, YouTube. Boleh follow semualah. Boleh follow semua untuk update dan banyak lagi post-post yang menarik akan datang. Di sekarang kita punya TikTok ni banyak ah, kita bagi video menarik. Boleh tengoklah. Boleh tengok cek-cek kita punya TikTok. Memang boleh follow sekali. Jangan lupa komen sebab banyak ah video-video menarik kita di TikTok. Okey, jangan lupa follow juga kita punya YouTube edit foto video. Untuk banyak kat situ video itu banyaklah video-video kahwin, video banyak main video kahwin lah. Boleh tengok situ memang banyak. Jadi jangan lepaskan peluang anda untuk mengambil sesuatu video pada edit foto video. We create happiness. Kita nak menciptakan kegembiraan, kebahagiaan kepada para pelanggan kita. Untuk pelanggan kita ni puas hatilah dengan servis kita. Dan juga boleh rekomendkan juga kepada orang-orang lain. Jadi saya tutup live kita dengan scan terima kasih kepada Taufik Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita jumpa lagi di live yang akan datang. Stay tuned with Edit Photo Video. Okay, terima kasih.